dia sebut. Okay, start dengan Zahir dulu. Kebebasan. Jiwa. Jiwa. Minda. Aspiring. Ketuhanan. Pendirian. Humble. Lepas. Alright. Pas ni kita pergi makan kan? Lima tahun akan datang. Pas tu kan? Yeah. Saya buka sekolah seni free untuk pada masyarakat. Amin. Saya insyaAllah nak hasilkan filem feature saya yang akan bawa masuk semua kawan-kawan saya dan orang yang saya sayang untuk satu feature filem insyaAllah. Saya akan nak hantar anak saya pergi sekolah seni dia. Hai, assalamualaikum. Saya Sharifah Amani. Thank you so much everybody for supporting us. Jangan lupa nak saksikan filem Pekak nanti keluar 1st of September. Let us know what you think. We're on Instagram and Twitter. So, see you soon.